Hai, selamat petang. Saya Cikgu Jennifer. So, hari ini kita akan belajar tingkatan 4 prinsip account bab 2 iaitu klasifikasi account. So, actually klasifikasi account kita sudah belajar daripada last class. Okey, tapi hari ini saya mau review dia balik sebab benda ni adalah sangat-sangat penting. So, ini adalah basic dalam accounting, dalam prinsip account. So, kalau kita tidak faham benda ni, the next chapter and the next chapter kita tidak akan dapat buatlah. Okay, so all you have to do adalah first adalah untuk faham benda klasifikasi account ini dalam prinsip account. Okay, so hari ini kita still akan belajar pasal klasifikasi account sebab saya mau buat kamu lebih faham lah benda ni. Okay, so first thing adalah PKK. So ini adalah PKK, format dalam PKK. So ini adalah sebelah debit dan ini adalah sebelah kredit. Okay, so macam kita tahu debit, di sebelah debit PKK kita ada aset bukan semasa dan aset semasa. So aset bukan semasa, apa itu aset bukan semasa? Adalah dia mempunyai ciri yang fizikal dan dia digunakan untuk jangka masa yang panjang dan kecairan dia adalah sangat rendah. So kecairan di sini merujuk kepada macam mana kita mau tukar dia kepada dalam bentuk nilai. Okay, nilai wang ringgit. Okay, so apa contoh-contoh untuk aset bukan semasa? So ini adalah untuk jangka masa panjang. So ini adalah hanya beberapa aset bukan semasa lah. So kita ada kenderaan, premis, mesin, alatan pejabat dan kelengkapan. So ini adalah barang-barang yang kita guna untuk jangka masa panjang dalam kita punya perniagaan. Okay, so dan biasanya kita punya aset bukan semasa akan mempunyai nilai susut nilai di mana dia akan mengurangkan kita punya nilai aset. So at the end kita punya aset bukan semasa nilai dia akan semakin berkurang. Okay, disebabkan oleh susut nilai. Dan yang kedua di sebelah debit adalah kita punya aset semasa, di mana aset semasa di sini dia punya kecairan adalah sangat tinggi. Maksud dia punya perubahan nilai akan boleh berubah dengan lebih cepat. Okay, so contoh-contoh dia adalah inventory akhir. So ini adalah basic aset semasa lah. Okay, so inventory akhir, akaun belum terima, tunai dan bank. Okay, so ini belanja prabayar dan hasil belum terima. Maybe kita akan belajar di bab yang seterusnya. Okay, so ini adalah hanya untuk nota kamulah, tambahan nota. Okay, di sebelah kredit pula adalah equity pemilik, liability semasa dan liability bukan semasa. So equity pemilik ini adalah kita punya milik. Kita adalah pemilik perniagaan. So ini adalah apa barang-barang yang kita sudah bagi untuk perniagaan dan apa milik kita. Okay, so ini adalah di dalam equity pemilik kita ada modal awal dan modal akhir. And then modal awal means modal yang kita keluarkan untuk memulakan perniagaan. Dan modal akhir adalah selepas kita tambah untung, tambah dengan minus dengan kita punya ambilan. So at the end berapa lagi modal yang kita ada. So itu adalah modal akhir. And then kita akan ada untung atau rugi bersih lah. So selepas dalam perniagaan, dalam tempo perniagaan, so di masa akhir tempo perekonomian kita akan kira berapa kita punya untung ataupun rugi yang kita dapat. Okay, and then kita akan ada modal tambahan. Maksud dia di tengah-tengah tempo perekonomian kita bawa masuk lagi modal yang lain. So itu adalah panggil sebagai modal tambahan. So modal tambahan di sini modal tidak semestinya dalam bentuk wang tunai, ringgit ataupun bank, tapi dia juga boleh jadi dalam bentuk barang-barang lah. Contohnya macam kita ada komputer lama di rumah, so kita tidak guna, so kita akan kita mau bawa masuk dalam untuk guna dalam perniagaan, so itu juga dipanggil sebagai modal. Okay? Dan kita ada ambilan. Tapi ambilan di sini, maksud ambilan ni adalah kita ambil barang ataupun tunai dalam perniagaan tapi untuk kegunaan kita sendiri ataupun untuk kegunaan keluarga. So di ambilan ni akan mengurangkan kita punya equity pemilik. Okay. Next adalah liability. So liability yang kita tahu, liability adalah kita punya hutang. Okay, so hutang. So liability semasa, dalam liability semasa kita ada akaun belum bayar
Oke, ini adalah maksudnya orang yang kita berhutang lah, kita hutang dengan dia, kita beli barang dengan dia secara kredit, so dia adalah kita punya account belum bayar. Next adalah overdraft bank. So overdraft bank ni adalah kontra with bank. So bank is bank lah, okay? Maksudnya kita punya bank dalam positive balance, tapi overdraft bank means maksudnya kita sudah overuse kita punya bank, baki dalam bank. Okay, next adalah hasil belum terperoleh dan belanja belum bayar. So ini pun kita akan belajar nanti di bab yang seterusnya. And then so ini adalah tambahan nota. And then kita ada pinjaman, tapi pinjaman di sini adalah dalam jangka pendek. Maksudnya hanya dalam tempo setahun lah. So itu adalah kita punya liability semasa. Tapi kalau pinjaman di sana adalah untuk jangka masa yang panjang, so dia adalah liability bukan semasa. Oke? Dan ini adalah APUR, means account perdagangan untung rugi. So di sebelah debit kita ada belian dan belanja. Dan di sebelah kredit kita ada jualan dan hasil. Oke? So nanti cikgu akan bagi exercise. Oke, kita akan buat lebih banyak exercise pasal klasifikasi account. Okay, thank you.